hanya usahamu berulang lagi bagai tiada buah. I just play piano and a little bit of guitar. I wanted to pray, I wanted to learn more about Islam. If you want to speak to the world, you know, make a song. Persembahan hebat penyanyi popular nasyid antarabangsa Istimewa Mahir Zain, 6 Februari 11 malam, menghayati perjuangan Rasulullah di TV3.